الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا نعيمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظم سلطانك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين Saudaraku yang dirahmati الله سبحانه وتعالى taala, apa إيمان iman Semoga saat suara ini menyapa gegendang telinga anda, hati anda sedang dalam keadaan rindu kepada Allah dan jiwa anda sedang tenang dalam dakapan hidayahnya. Syukur alhamdulillah tiada henti-hentinya kita panjatkan ke hadrat Allah Subhanahu wa taala, Tuhan pemilik sekalian alam, Tuhan yang mengatur perputaran siang dan malam. Tanpa kita sedari waktu bergulir begitu pantas. Semalam rasanya kita baru sahaja meninggalkan bulan-bulan biasa dan kini kita telah pun berdiri di ambang pintu sebuah bulan yang sangat agung. Kita berada di gerbang bulan Rejab, bulan yang sering disebut sebagai Al-Ashom atau bulan yang tuli kerana di bulan ini tidak terdengar bunyi gemerincing senjata peperangan. Bulan yang damai bulan yang suci dan bulan yang menjadi anak tangga pertama untuk kita mendaki menuju puncak kemuliaan Ramadan. Para sahabat yang dimuliakan Allah, bulan Rejab bukanlah bulan biasa. Ia adalah salah satu daripada empat bulan haram, Ashurul Hurum, yang dimuliakan Allah di atas langit ketujuh. Di dalam bulan ini, Allah menumpah ruahkan rahmatnya seperti hujan lebat yang membasahi bumi yang tandus. Di bulan ini pintu taubat dibuka selebar-lebarnya dan ampunan Allah meluas seluas langit dan bumi. Sekecil apapun kebaikan yang kita lakukan di bulan ini, Allah tidak akan memandangnya kecil. Allah akan melihatnya dengan pandangan kasih sayang lalu melipat gandakan pahalanya dengan hitungan yang tidak mampu dikalkulasi oleh matematik manusia. Salah satu cara terbaik, cara terindah untuk menghormati tetamu agung bernama Rejab ini adalah dengan berpuasa. Mengapa harus puasa? Kerana puasa adalah ibadah rahsia antara hamba dan Tuhannya dan puasa di bulan Rejab memiliki keistimewaan yang sangat luar biasa. Mari kita selami satu persatu agar hati kita tergerak, agar niat kita membulat untuk tidak membiarkan Rejab ini berlalu sia-sia. Berikut adalah huraian mendalam mengenai keutamaan puasa Rejab khusus untuk anda saudaraku yang dirahmati Allah. 1. Mendapatkan pahala yang setara dengan berpuasa 30 hari. Saudaraku, cuba bayangkan kemurahan Allah yang satu ini. Kita hidup di dunia yang serba pantas dan seringkali kita merasa amal kita terlalu sedikit. Namun, Allah memberikan bonus luar biasa di bulan Rejab. Jika kita mampu menahan lapar dan dahaga, menahan nafsu dan amarah hanya untuk satu hari sahaja di bulan Rejab, ganjarannya bukan seperti satu hari biasa. Allah akan mencatat di dalam buku amal kita seolah-olah kita telah berpuasa selama 30 hari atau sebulan penuh di bulan-bulan lain. Ini berdasarkan hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tabrani di mana Rasulullah SAW bersabda من شم يوما من أشر الله kana, كان له بكل يوم ثلاثين يوما maksudnya barang siapa berpuasa walau satu hari saja di bulan-bulan haram yaitu bulan Zulkaedah, Zulhijjah, Muharram dan Rejab maka ia setara telah berpuasa 30 hari bayangkan saudaraku hanya dengan modal satu hari Allah balas dengan 30 hari jika kita berpuasa dua hari, maka pahalanya seperti enam puluh hari. Betapa ruginya jika kita yang sihat tubuh badan mempunyai bekalan makanan untuk sahur dan berbuka, tetapi melewatkan kesempatan emas ini. Ini adalah pelaburan akhirat yang paling menguntungkan. Dua, akan mendapatkan balasan pahala yang berlipat ganda seperti ibadah sembilan ratus tahun keutamaan yang kedua ini mungkin terdengar tidak masuk akal bagi logik manusia, tetapi bagi Allah yang maha kaya, tiada yang mustahil. Imam Al-Ghazali, Sang Hujjatul Islam, dalam kitabnya yang masyhur telah menukilkan sebuah riwayat yang sangat menggugah jiwa. Beliau mengungkapkan bahawa ada tiga hari istimewa di bulan-bulan haram, termasuk bulan Rejab. Tiga hari itu adalah gandingan hari Kamis, Jumaat dan Sabtu. Barang siapa yang mampu melaksanakan puasa sunat secara berturut-turut pada hari Kamis, kemudian dilanjutkan pada hari Jumaat dan disempurnakan pada hari Sabtu di bulan Rejab, maka Allah akan memberikan ganjaran yang dahsyat. Apakah ganjarannya? Allah akan mencatat baginya pahala ibadah selama 900 tahun. Subhanallah, umur kita sebagai umat Nabi Muhammad SAW rata-rata hanya 60 atau 70 tahun. Sangat singkat. Bagaimana mungkin kita boleh mengejar pahala ibadah ratusan tahun? Inilah caranya. Inilah jalan pintas yang Allah sediakan. Jadi, wahai saudaraku, ambillah kalendar anda sekarang. Carilah mana-mana hari Kamis di bulan Rejab ini. Berniatlah untuk berpuasa. Ajaklah isteri, suami, anak-anak atau sahabat handai. Katakan pada mereka, Mari kita kejar pahala sembilan ratus tahun ini. Jangan biarkan kesibukan dunia menghalang kita daripada meraih bekalan abadi ini. Tiga, mendapatkan minuman istimewa dari Sungai Rejab di syurga. Saudaraku yang dirahmati Allah, setiap kali kita berpuasa, cabaran terbesar biasanya adalah rasa dahaga. Tekak terasa kering, bibir pecah-pecah, terutamanya di cuaca yang panas terik. Namun, tahukah anda? Setiap titis rasa haus yang anda rasakan kerana Allah di bulan Rejab akan diganti dengan kenikmatan yang tiada tara di syurga nanti. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al Baihaki daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan tentang sebuah sungai misteri di syurga. Baginda bersabda, Sesungguhnya di syurga ada sungai yang disebut Rejab. Airnya lebih putih daripada susu dan lebih manis daripada madu. Barang siapa berpuasa satu hari pada bulan Rejab, maka Allah akan memberikan minum kepadanya dari air sungai tersebut. Bayangkan saudaraku, air yang lebih putih dari susu bermakna kesuciannya sempurna. Lebih manis dari madu bermakna kelazatannya tidak terbayangkan. Sungai itu bernama Rejab, dinamakan khusus sempena bulan mulia ini. Dan sungai itu hanya dikhaskan, hanya boleh diminum oleh orang-orang yang ketika di dunia, mereka rela menahan lapar dan dahaga di bulan Rejab. Apakah kita tidak ingin menjadi salah satu daripada peminum air sungai itu? Di saat manusia lain kehausan di Padang Mahsyar, Allah memanggil kita untuk meneguk kesegaran dari sungai Rejab. Maka, tahanlah sedikit lapar di dunia ini demi kenikmatan abadi di sana. Empat, dijauhkan dari api neraka dan dibukakan lapan pintu syurga. Poin keempat ini adalah tentang keselamatan dan harapan. Kita semua adalah pendosa. Kita semua takut akan api neraka dan kita semua merindukan syurga. Puasa rejab adalah kunci untuk kedua-duanya. Perhatikanlah janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis riwayat Imam Al Baihaqi ini. Terdapat tingkatan-tingkatan ganjaran sesuai dengan jumlah hari kita berpuasa. Pertama, barang siapa berpuasa sehari pada bulan Rejab, maka dia seperti berpuasa sebulan. Ini ganjaran asasnya. Kedua, dan barang siapa berpuasa tujuh hari di bulan Rejab, maka akan ditutup tujuh pintu neraka untuknya. Neraka Jahanam itu memiliki tujuh pintu. Setiap pintu dikhaskan untuk golongan pendosa tertentu. Dengan berpuasa tujuh hari di bulan Rejab, kita memohon kepada Allah agar ketujuh-tujuh pintu mengerikan itu dikunci rapat-rapat untuk kita. Kita mengharamkan tubuh kita daripada disentuh api neraka. Ketiga, dan barang siapa berpuasa lapan hari, maka dibukakan untuknya lapan pintu syurga. Syurga memiliki lapan pintu. Dengan menambah satu hari lagi menjadi lapan hari puasa, Allah mempersilakan kita. Wahai hambaku, masuklah ke dalam syurga dari pintu mana sahaja yang engkau sukai. Masya Allah, betapa indahnya penghormatan itu. Keempat, barang siapa yang berpuasa di bulan Rejab sebanyak sepuluh hari, maka akan diganti semua kejelekannya dengan kebaikan. Ini adalah puncak pengampunan dosa-dosa masa lalu kita yang kelam aib-aib kita yang memalukan bukan sahaja dihapus tetapi diganti dengan kebaikan inilah yang disebut sebagai tabdilus sayyiat bil hasanat jadi saudaraku jika anda mampu, targetkanlah untuk berpuasa sekurang-kurangnya tujuh, lapan atau sepuluh hari. Namun jika tidak mampu, satu hari pun sudah sangat bermakna di mata Allah. Lima, lebih utama daripada puasa di bulan yang lain selain Ramadan. Sebagai penutup keutamaan ini, mari kita fahami kedudukan bulan Rejab. Para ulama sering mengumpamakan urutan bulan ini seperti proses bercucuk tanam. Bulan Rejab adalah bulan menanam benih, bulan Syaaban adalah bulan menyiram tanaman dan bulan Ramadan adalah bulan memanen atau menuai hasil. Berpuasa di bulan Rejab dianggap sangat istimewa sebagai latihan rohani. Satu hari berpuasa pada bulan-bulan haram, yakni bulan Zulkaedah, Zulhijjah, Muharram dan Rejab adalah lebih utama ganjarannya berbanding berpuasa 30 hari pada bulan-bulan biasa selain bulan haram dan Ramadan. Terima kasih wahai saudaraku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.